Game yang terbaik adalah game yang boleh beri korang tahap kebebasan untuk lakukan apa sahaja dengan cara yang paling kreatif. Ini 5 game yang mampu tingkatkan kreativiti korang semasa bermain. Objektif dalam House Flipper memerlukan korang untuk menarik perhatian pembeli untuk membeli rumah. Dalam proses itu, korang perlu ubah suai rumah. Ini termasuklah mengecat, memilih corak lantai dan dinding. Semuanya bergantung kepada kreativiti korang. Bagi korang nakkan game yang ada feeling jadi ketua keluarga, macam mana nak kawal perbuatan dan tingkah laku diorang, Sims 4 sesuai untuk korang. Pemain boleh cipta Sims mereka dan tetapkan hala tuju kehidupan mereka mengikut kehendak pemain. City Skylines merupakan salah satu city building game terbaik, membenarkan korang untuk cipta dan kawal selia bandar mengikut cara sendiri. Jalan, rumah, sekolah, semuanya boleh dibina untuk keperluan penghuni di bandar. Korang juga perlu buat keputusan berapa banyak cukai yang perlu dibayar dan jalan mana yang perlukan sistem pengangkutan awam. Sekali pandang, nampak macam game ini tak berikan banyak kreativiti kepada pemain. Ho, jangan pandang pada luaran sahaja. Garry's Mod menyajikan pelbagai jenis ciptaan yang korang boleh cipta atau boleh saja muat turun ciptaan pemain lain. Korang boleh ubah suai pelbagai jenis game mode seperti Prop Hunt atau Trouble in Terrorist Town. Jadi korang boleh menggila cipta macam-macam benda. Grafik 3D pixelnya yang blocky pasti dapat menarik minat gamers dari pelbagai peringkat umur. Selain combat melawan raksasa, korang juga boleh explore dunianya. Tapi fokus utama di sini adalah building mekaniknya yang membolehkan korang membina pelbagai jenis struktur mengikut kreativiti korang. Jadi game manakah yang korang akan main nanti? Atau korang ada cadangan game-game lain? Boleh kongsi di ruangan komen. Jangan lupa like dan share. Adios.